macam Syekh Ahmad Syakir. Syekh Ahmad Syakir dia buat satu buku tentang fitnah kepada Tha'labah bin Hatib Al-Ansari. Syekh Ahmad Syakir dia buat buku tu, fitnah terhadap Tha'labah bin Hatib Al-Ansari. Cerita balik hadis-hadis yang menceritakan Tha'labah ni, satu orang sahabat Nabi yang miskin, papa kedana. Bila dia pergi sembahyang, bini kena sorok belakang pintu. Ikhwan, dulu masa kita baca hadis ni meleleh yang mata. Ya Allah, macam ni punya miskin. Antum bayang, bini kena sorok belakang pintu. Maksud dia apa? Punya miskin dia bayang macam tu. Dia pula bagi baju kat bini, bini sembahyang, dia pula sorok belakang pintu. Alamak, ada ke orang miskin memang macam tu? Dulu mana dah kita fikir? Dulu, bila? Dulu kita fikir, dia pun baru sehari dua ni aja. Dulu bila Tok Guru duk cerita adik tu, kita pun dia duk main macam sebab tak sebab, dia duk main Allah kesian lah, tunduk-tunduk tu duk lap dengan tisu. Kasi apa? Tha'labah. Sahabat-sahabat lain kata doa lah sikit. Nabi pun apa, Nabi kata dunia ni lah. Nabi takut-takut hang menyeleweng. Mana ada menyeleweng. Bagi baju dua lah pun jadilah ya Rasulullah. Nabi ambil kambin, jantan betina, Nabi doakan. Nabi kata pih menega. Pih menega. Ikhwan, pih menega. Saya pun dah lupa cerita Ustaz Labah pasal bau nasi tu duduk main. Tak lagi nak keluar Ustaz Labah, dia keluar Al-Qamah tak lagi kan. Dia berkata apa, memang Ustaz Labah pelik pula. Dia dah kacau. Ini baru rasa macam nasi tomato. Orang ni kawan. Jadi kesudahan dia apa? Kambin dia tu membiak. Jadi apa jadi pada Tha'labah bin Hatib Al-Ansari? Daripada 5 waktu merosak jadi 4 waktu. Lepas tu jadi seminggu sekali. Sampai Nabi tanya, mana sahabat kita ni? Dia pun kata, ya Allah, ya Rasulullah, kambin dia tu pelan membiak, tak cukup. Kandang kena jadi satu padang. Dia pun dah hijrah di hujung Madinah tu. Nabi golek pula. Nabi kata, aku dah kata dah. Mau nak jadi ujian Allah pula, turun ayat zakat. Pergi ambil zakat kat Tha'labah. Tha'labah kata, amboi, masa aku susah tak ada ayat turun, ku kaya, macam-macam ayat lah ni duk turun. Tha'labah cakap macam tu. Kita duk dengar tu, cara cerita tu duk main, ay, touching tu tak? Touching. Macam tengok Hindustan, dia lalu nak meleleh ayat mata. Mata tak berkelip pergi tang mana, duk tengok tu je. Oh, dahsyat lah. Macam ni pun ada lah. Kehendak Allah, Rasulullah wafat. Nabi pesan satu aja, aku tak mau duit zakat Tha'labah. Pesan. Naik Abu Bakar. Tha'labah dia main apa? Bersalah diri ni kan. Ya Rasul, Abu Bakar kata Nabi pesan, Nabi tak mau duit hang, aku siapa? Wafat Abu Bakar, naik pula Umar. Umar kata, Abu Bakar tak ambil, aku siapa? Last kali apa dia, conclusion dia, Tha'labah mati kufur pada Allah. Syekh Ahmad Syakir tulis buku, dia kata tidak pernah ada riwayat yang sahih berkenaan dengan Tha'labah, dan cerita ini benar-benar menghina Tha'labah, seorang ahli Badar. Ya ikhwan, tapi cerita tu main dah lama. Orang kampung dengar okey. Ustaz macam mana? Al-Fadil. Alamak, aku dah cerita ke orang, tak tahu dia ni beritahu tak betul. Alamak, macam mana? Nak tarik balik kan nak maki ustaz ni? Kita sebagai ustaz, make some decision. Kita tak tahu cerita tu. Ahmad Syakir yang buat buku, dia cerita balik. Dia cerita balik, tokoh hadis. Ahmad Syakir ni tokoh hadis besar. Dia tahkik Musnad Abi, apa nama? Musnad Imam Ahmad. Dia tahkik sana, dia tahkik sini. Ilmu Tuhan bagi kat dia, dia tulis buku. Katalah orang macam saya ni, tak kelabu asap ni,
Saya dah cerita dah ke orang dalam ceramah. Orang main jumpa saya, "Ustaz, ceramah Ustaz bagus. Ustaz cerita Sa'labah tu bukan kata saya, bukan kata bini saya. Nu, tok mentua saya mendangih. Baru dia ada akai. Dia tu duit banyak tu, zakat tu orang bagi." Power betul ceramah Ustaz. Saya pun satu macamnya. Seronok. Orang puji boleh tak seronok? Tak tahu dengan kehendak Allah saya pergi baca, jumpa buku ni. Awak duk main pelik. Ahmad Syakir duk bagi tahu. Apa saya nak buat? Apa saya nak buat? Sama ada saya maki Ahmad Syakir ataupun saya tarik balik cerita tu. Gamak saya nak tarik balik cerita dekat public. Sahabat, hari tu saya nak minta maaf. Saya ada cerita pasal Sa'labah. Saya baca buku Ahmad Syakir. Ahmad Syakir kata cerita tu tak betul. Saya nak tarik balik . Antum, ni 1,000 orang duduk depan saya, nak tinggal berapa orang? Orang tak kata apa, tapi sambil orang duduk pakai kasut keluar tu, dah je betul, perkena kita. Lepas tu naik satu poster saya, tak manakah orang kata Al-Fadhil nak main ceramah. Aku tak mau pergi lah. Ini ranjau betul. Daripada 1,000, tinggal 200. Saya nak ambil risiko lah. Tapi ikhwan, inilah hidayah Allah. Hidayah Allah. Kalau kita buat tak tahu, hidayah tu dia main. Hidayah tu dia sentuh jiwa kita. Daripada akal kita sampai hati kita. Hidayah Allah dia sapa kita. Atas kita lah sombong kata wadah. Nak menyapa pula hidayah Allah. Atas kita. Kalau kita sombong, kita tak mau, tak mau. Mesti tawadhu. Pasal itu kita belajar hadis. Kenapa hadis palsu ni bermasalah? Sebab dia daripada syaitan. Daripada hadis palsu, jadi amalan bid'ah.